Nak register Grab? Driver Grab kah? Rider Grab Food? Full time ataupun part time? Mari Pak Grab bantu anda. Okey, hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke abanggraber@gmail.com guys. Jangan lupa guys, jangan cancel. Janganlah lupa. Kasih subscribe lah channel Pak Karim ni guys. Okey guys, ada sikit announcements, pengumuman berkenaan dengan pendaftaran untuk rakan Grab Partner guys. Yang mana tak tahu lagi, Pak Karim maklumkan jika ini untuk pendaftaran baru guys. Jika anda mendaftarkan akaun Grab ni di Klang Valley guys. Klang Valley, service type untuk Grab car delivery tak ada guys. Buat masa ni ditutup sementara waktu. Yang setakat daripada Grab driver portal ni untuk proses pendaftaran ni hanya ada 3 option saja: car e-hailing, motosikal delivery, ni Grab Food, kemudian taxi saja. Manakala untuk Grab car delivery, Grab car delivery ni GrabMart, Grab Food, Grab Express ditutup bagi Klang Valley guys. Okey, kalau kata anda tengok untuk luar Klang Valley, contoh Kemaman, kita nak tengok ada. Okey, kalau kita tengok dekat Janda Baik, ada tak? Tak ada, hanya ada motosikal saja. Mungkin dia bike area lah guys. Kalau kata untuk Klang Valley dah ditutup lah. Kalau kita tengok Johor, Kota Baru, ada. Okey, kalau kita tengok di luar kawasan lain, Kuching, kita tengok Kuching. Kuching apa yang ada, service type apa yang ada? Okey, ada. Kalau kata Negeri Sembilan, kita tengok Negeri Sembilan. Ada. Tapi untuk anda boleh semak sendirilah kalau kata anda nak tahu. Kalau kata untuk Sandakan, kita tengok apa yang ada. Ada ni saja, taksi tak ada. Okey, kalau kita tengok Sungai Petani, Tok Kedah kan, apa yang ada guys? Ada. Cuma bagi untuk Klang Valley, setakat ni service type untuk Grab car e-hailing tak ada guys. Tak di ditutup sementara waktu, kemungkinan besar sebab permohonan melebihi daripada demand. Mungkin kemungkinan yang ada lah. Okey, so kalau kata rakan-rakan Klang Valley yang nak register, mungkin anda boleh ada pilihan sebagai motosikal delivery, Grab car e-hailing. Okey, apa beza dia? Okey, Grab car e-hailing ni anda perlukan PSV. PSV, boleh ambil PSV under Grab, ditanggung oleh pihak Grab, ataupun boleh ambil di pusat memandu luar di mana anda akan urusan PSV itu Grab akan tanggung sehingga RM120. So yang membezakan dia adalah PSV. Cuma untuk Grab car e-hailing ni, walaupun pick up penumpang, option ataupun servis untuk Grab deliveries ataupun Grab Express, Grab Mart akan termasuk sekali guys. Jadi terpulang pada anda. Kalau kata anda nak buat di Klang Valley tapi pilihan untuk Grab car delivery tak ada, anda boleh dapatkan Grab car e-hailing, register untuk Grab car e-hailing, dapatkan PSB, register, dapatkan full package. Ini beza dia, full package untuk Grab car delivery. Apa beza dia guys? Okay, kita tengok Grab car delivery Pak Karim guys. Yang membezakan dia, sebab Pak Karim ada dekat Penang sekarang. Pak Karim ada dekat Penang, so availability button hanya ada Grab car ini saja. So tak apa, Pak Karim tunjukkan yang Pak Karim telah screenshot sebelum ni. Ini sebab Pak Karim berada di luar, di luar Klang Valley. Pak Karim berada di Penang, so hanya service type ni saja yang available. So Grab Food, Grab Mart, Grab Express tak available bila berada di luar kawasan ataupun bandar yang kita daftarkan akaun tu. Sebab Pak Karim punya akaun adalah Grab car Klang Valley. Jadi bila berada di luar, service type ini saja yang akan available. Okey, tak apa, kita tengok. Okey guys, ini yang Pak Karim cakapkan tu. Kalau kata ikon Pak Karim yang sebelum ni, inilah dia. Kalau anda ambil Grab car e-hailing, so package-package Grab Full, Grab Express, Grab Mart,
akan termasuk sekali guys. Okey. Sepatutnya ada satu lagi service type iaitu Grab Rent. Grab Rent untuk kereta sewa lah, maksudnya ada orang booking untuk 4 jam minimum. So sepatutnya ada, tapi Pak Karim tak activatekan benda tu. Dia kena based on offer dan kena ambil dia punya training dan dia punya quiz. So baru service type tu akan wujud di dalam service type pilihan ni. Okay, so itu yang Pak Karim cuba terangkan pada korang untuk membezakan service type tu. Okay, so kita kembali kepada yang tadi tu. Kita kembali yang tadi ni. So bila aircon Klang Valley tak ada guys untuk Grab Car Delivery buat sementara waktu. Okay, so yang lain ada setengah tu ada, ada setengah tu tak ada. Kalau tengok di Kangar, Kangar hanya ada Grab Car Hailing, Grab Food Delivery Motorcycle. So Grab Car Deliveries tak setakat tu di Kangar tak ada. Itu membezakan, anda boleh tengok sendirilah. So apakah saya terangkan beza dia. Beza dia tang PSV untuk Grab Car Hailing, tapi anda boleh dapatkan full package untuk semua tu. Okay, so itu saja daripada Pak Karim. Okay guys, okay guys, jangan lupa guys subscribe channel Pak Karim guys, teruskan support Abang Grab channel guys. Thanks for watching, thanks for subscribing. Bye bye. Nak register Grab, driver Grab Car, rider Grab Food, full time ataupun part time, mari Pak Karim bantu anda. Okay, hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke abanggraber@gmail.com guys. Jangan lupa guys, jangan cancel. Janganlah lupa kasih subscribe lah channel Pak Karim ni guys.